EA Sports. It's in the game. Hi, everyone. Welcome to John Madden Football. Amazing! First down! Set! Hut!
Set. Set. Hut. Hup. Set. Hut. Hut. Set. Red. Hut. First down. Set. Hut. Ow. Set. Hut. Hup. Set. Red. Hut. Set. Hut. First down. Set. Hut. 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 Set. Set. Hut. Set. Set. 37. Set. Hut. Hup. Set. Hut. 37. Hut. First down. Set. Hut. Hut. Set. Set. Hut. Pow. Set. Set. Hut. Set. Hut.
First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Hut. Set. Red. Hut. First down. Set. Hut. Hut. Set. Set. Hut. Set. Hut. Set. Blue. 37. Hut. First down. Set. Red. Hut. Set. Hut. First down. Set. Set. Hut. Set. Set. Hut. Boom. Set. Red. Hut. First down. Set. Hut. Hut. Hut.
that! Hut! Hut! That! Hut! Hut! First down! That! Blue! Hut! That blue hut. That red hut. That hut. It's no good. First down. Set. Red. 37. Hut. Set. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. 37. Set. Blue. Hut. First down. Set. Hut. Pow. Set. Blue. 37. Set. Blue. 37. Hut. Wow. First down. Set. Blue. Hut. Ooh.
set. Hut. Set. Blue. Hut. First down. First down. Set. Blue. Hut. Set. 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 Hut. Set. Red. 37. Hut. It's good. First down. Set. Set. Hut. Set. Blue. Hut. Set. Red. 37. Hut. Set. Hut. Hut. Ow. First down. Set. Hut. Boom. Set. Hut. Boom. Set. Hut. Set. Hut. Hut.
First down. Set. Hut. Set. Hut. 37. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. Hook. Set. Set. 44. Hut. Set. Blue. 37. Hut. Hut. First down. Set. Red. 44. Hut. Hut. What a hit. Set. Red. 44. Set. Hut. Touchdown. Set. Red. Hut. It's good. Hey, heck of a play! First down! Set! Set! Hut! Set. Hut, hut, boom. Set. Hut. Hut. Set. Hut. Hut.
First down. Set. Hut. Hup. Set. Hut. Set. Hut. Hut. That is big time football. First down. Set. Red. Hut. Set. Hut. Set. Blue. 37. Hut. That's the way to hit. Set. Blue. First down. Set. Hut. Boom. Set. Hut. First down. Set. Hut. Boom. Set. Blue. 22. Hut. Set. Hut. Hut. Set. Hut. First down. Set. Hut. Hut. Set. Red, 22, Hut.
that! Hut! Interception! Pow! First down! Set! Hut! Set! Hut! Set! Hut! Hut! Boom! Set! Hut! Pow! First down! Set! Hut! Set! Hut! Set! Hut! Set! Red! 37! It's good! First down. Set. Set. Hut. Hut. Set! Hut! Set! Blue! Hut! Hey, heck of a play! First down!
Set. Hut. Hut. Set. Hut. Pow. Set. Hut. First down. Set. Hut. Hut. Set. Set. Blue. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. Hey, heck of a play. First down. Set. Set. 37. Hut. Hut. Set. Set. Hut. Set. Set. 44. Hut. Set. Hut. Hut. First down. Set. Blue. 37. Hut. Boom! Hook! Set! Red! Hook! Hook!
Set. Set. 37. Set. Hut. Ooh. First down. Set. Set. Hut. First down. Set. Hut. Hook. Set. Blue. 37. Hut. Hut. Boom! Set! Set! Hut! Interception! First down. Set. Blue. 44. Set. Blue. 22. Hut. Set. Hut. Hook. Set. Set. Hut. Boom! First down. Set. Set. Hut. Boom. Set. Hut. First down. Set. Set. Hut. Boom. Set. Red. Hut. Hook. Set. Blue. 44. Set. 44. Wow.
First down. Set. Set. 37. Set. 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 Hut. Boom. Set. Hut. Set. Hut. Hut. Touchdown. Set. Boo. It's good. First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Hut. 44. Amazing. First down. Set. Hut. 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 Set. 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 Hut. First down. Set. Hut. Hook. Set. Hut. 22. Hut. Set. Hut. Ooh.
Set! Hut! It's no good! First down! Set! Hut! Hut! Set! Hut! Set! Hut! First down! Set! Red! Hut! Set! Hut! Hut! Set! Red! Hut! Set! Hut! First down! Set! Set! Hut! Hup. Set! Set! Hut! First down! Set! Red! Hut! Wow! Set! Set! Hut! Bumble! First down! Set! Blue! Hut! Set! Hut! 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 Hut!
that. Hut. First down. Set. Hut. Touchdown. Set. Hut. It's good. First down. Set. Set. Hut. Hook. First down. Set. Set. Hut. Hook. Set. Hut. Boom. Set. Set. 37. Set. Blue. Boom. First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Red. Hut. Hut. Set. Red. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut.
Set. Red. Hut. Set. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Blue. Hut. Set. Red. Hut. First down. Set. Set. 37. Hut. Set. Red. 37. Blue. Hut. Set. Hut. First down. Set. Hut. Hut. Set. Red. Hut. Set. Set. Hut. Set. Hut. First down. Set. Red. Hut. Set. Hut. Wow.
First down. Set. Blue. Hut. Set. Hut. Boom. Set. Hut. Boom. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Set. Hut. Set. Blue. Hut. Set. Blue. Hut. Fumble. First down. Set. Blue. Hut. Set. Hut. 44. Boom. Set. Hut. Hut. Set. Blue. 44. Blue. 37. Red. Hut. First down. Set. Blue. 44. Hut. Set. Blue. Hut.
Set. Blue. 37. Set. Red. Hut. First down. Set. Hut. Touchdown. Set. Hut. It's good. First down. Set. Blue. 37. Hut. Set. Set. 22. Boom. Set. Hut. Set. Hut. Hut. First down. Set. Set. Hut. Set. Red. Hut. Hook. Set. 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 Hut. First down.
Set. Hut. Set. Hut. Set. Set. Hut. Pow. First down. Set. Red. Set. Red. Hut.